Tahun 2020 menyaksikan banyak acara perbukuan tidak dapat dilaksanakan dalam bentuk fizikal. Tetapi dalam situasi semasa ini, ada juga beberapa manfaat yang dapat kita perolehi. Dan peri pentingnya acara-acara perbukuan ini, sama ada dalam bentuk fizikal maupun digital, ini kita akan telusuri dalam perbincangan pada hari ini. Dan anda sedang bersama-sama dengan saya, Hafiz Latif atau Pampis, dalam saluran YouTube Hafiz Latif. Baik, seperti yang kita sedia maklum, di Malaysia pada tahun ini misalnya, tiada acara perbukuan dalam bentuk fizikal seperti Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur dan beberapa pesta-pesta buku yang biasanya dianjurkan dalam bentuk fizikal tidak dapat dilaksanakan. Dan ini sebenarnya memberi kegusaran, kerisauan kepada penerbit-penerbit yang ada kerana tiada ruang untuk mereka menjual karya-karya terbitan mereka dalam bentuk fizikal. Tetapi sebenarnya dalam masa yang sama, ini juga turut memberi manfaat kepada para penerbit dan juga penggiat industri kandungan, juga penggiat industri buku terutamanya, untuk memanfaatkan situasi semasa ini. Apa yang saya cuba nak sampaikan pada video kali ini adalah berkenaan dengan manfaat yang kita perolehi walaupun situasi semasa ini tidak membenarkan acara-acara perbukuan ini dilaksanakan dalam bentuk fizikal. Okey, apabila kita bercakap tentang manfaat yang diperolehi oleh kita semua atas situasi semasa yang melanda, tiada pesta buku yang dapat dianjurkan dalam bentuk fizikal buat masa ini misalnya. Yang pertama yang saya melihat dalam situasi semasa ini, kita dapat memberikan akses kepada seluruh rakyat Malaysia untuk mendapatkan buku-buku yang mereka inginkan dalam bentuk digital, dalam bentuk jualan secara dalam talian. Ini yang saya fikir sebelum ini mungkin kita terlalu fokus kepada acara perbukuan dalam bentuk fizikal. Jadi jualan dalam talian itu agak berkurangan. Tetapi dalam situasi semasa saya melihat jualan dalam bentuk talian juga, jualan dalam talian ini dapat ditingkatkan, dan ini memberikan akses kepada orang yang tak dapat pergi ke pesta-pesta buku sebelum ini mendapat belian buku dalam bentuk fizikal walaupun hanya menggunakan dalam talian. Okey, itu yang pertama yang saya lihat. Yang kedua, penganjuran acara ataupun webinar ataupun seminar ataupun mungkin dianggap sebagai bengkel juga dalam kelas dalam talian ini juga dapat dilaksanakan dengan lebih cepat, dengan lebih baik. Sebagai contoh, saya mengikuti beberapa siri pesta buku dalam talian yang dianjurkan sepanjang tahun 2020 ini. Yang pertama, saya mengikuti Frankfurt Book Fair yang diadakan dalam bentuk talian. Sebelum ini saya belum dapat berkesempatan ke pesta buku Frankfurt, dan ini adalah merupakan kesempatan yang saya perolehi semasa situasi pandemik COVID-19 ini. Yang kedua, saya mengikuti beberapa acara melibatkan hak cipta di Filipina misalnya, dan juga di Jakarta Content ataupun JAKTEN. Saya juga mengikuti acara-acara ini. Dan yang terbaru, saya mengikuti acara di Turla Meetings ataupun Turkish Literature Abroad yang diadakan di Turki. Dan ini semua dalam bentuk talian, yang mana kalau katalah saya harus hadir dalam bentuk fizikal ke semua negara ini, ia melibatkan kos, ia melibatkan masa, tenaga dan banyak lagi hal-hal lain yang harus dipertimbangkan. Tetapi apabila dianjurkan dalam talian, ini memberi manfaat kepada saya untuk dapat mengembara, dapat menghadiri semua acara ini walaupun saya berada di Malaysia sahaja. Dan antara lain yang saya fikirkan manfaat yang diperolehi daripada situasi semasa ini, acara-acara perbukuan ini telah membuatkan kita semua cepat beradaptasi. Penerbit-penerbit, pembaca-pembaca, semua cepat beradaptasi dan menerima situasi semasa ini untuk terus memberi sokongan kepada industri buku walaupun dalam bentuk fizikal, walaupun dalam bentuk digital. Jadi dua-dua sebenarnya ada imbal balik daripada apa sahaja situasi yang sedang berlaku ini, dan ini sebenarnya membuatkan saya lebih yakin bahawa industri buku takkan mati. Baik, jika anda ada sebarang pandangan berkenaan dengan topik ini ataupun anda mahu kongsikan pengalaman anda sendiri
apa yang berlaku sepanjang tempoh tahun 2020 ini, anda boleh tinggalkan di ruang komen dan kita boleh telusuri perbincangan ini dengan lebih lanjut. Apapun, terima kasih kerana sudah sudi bersama-sama dengan saya, Hafiz Latif, di saluran YouTube Hafiz Latif, buku gaya hidup kita.